pagi tadi ada kuliah uh, tak, ada. tak ada oh hari ni hari oh hari ni rabu ya okay alright okay okay ah uh, thank you um to all of you kerana boleh apa tu <laughs> uh, accommodate the time yang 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 kita bersetuju bersama eh malam ni tak apa mana ada kelas citra saya faham kelas dah ditentukan dan uh, esok pun untuk makluman semua saya ada event di UPM eh majlis sambutan hari alumni universiti awam dan pihak UKM alumni UKM memang terlibat secara langsung so itu yang saya uh, percepatkan hari lah semalam pun saya buat kelas master counseling psychopathology so tonight I buat dengan you lah Okay, uh, so hari ni um, kita akan uh, proceed eh kita akan uh, bercerita lebih mengenali seorang lagi tokoh uh, psikologi eh yang mana dia popular uh, beliau ni popular uh, dengan uh, teori psikologi individu ataupun individual psikologi iaitu Alfred Adler eh saya dalam banyak-banyak nama tokoh teori personality ni uh, ini yang paling saya suka nama dia macam glamour sikit okey pernah dengar Adler? Alfred Adler sebelum ni? Nah. Selain daripada Freud, selain hmm. daripada Eric Erickson, Abraham Maslow. Uh, amak kenapa kita balik amak? Ke I yang tengok kita balik? Eh, eh. oh ya. Yeah. Nampak Tidak. terbalik juga. Ah, okay, Nadia nampak terbalik maknanya saya okey lah. <laughs> saya okay, takut nampak. saya yang... Kita saya tengok. Ah, tak apa. Amak jadi kelawar. <laughs> Ada dekat oh, UiTM ke? Okay. Ada ada yang dah balik kolej ke? Ada yang dah balik masuk kampus? Dah. Oh, dah. Tadi saya lalu depan pusat alumni. Ah, okey. Ah uh. siapa lalu kat pusat neka? Ah itulah oh, saya yeah. depan pos laju. So, kat oh, situ eh? Ah, saya kat situ. Okay. Uh, tapi office di fakulti pun ada tapi saya jarang duduk di fakulti dah sebab dah Dah, di, uh, dah dipinjamkan ke alumni. So pusat nekar tu untuk pengantar you all lah first year kan. Yang mana uh, baru lagi uh, first time nak masuk ke kan. So it's the center for students lah. Uh, dan dia ada uh, pusat HEP uh, kan. Hal Ehwal Pelajar. So menjadi rujukan pelajar. Ada uh, bawah tu ada UKM career. Eh? Selalu yang melibatkan kejaya career tu. Uh, pusat tanggungjawab lah yang terlibat. Tapi dekat pusat neka tu memang center of uh, students uh, akan uh, banyak pergi ke sana lah. So kalau dekat FSSK faculty kita tu kat bawah sekali ada the famous dah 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 more famous lah kedai kopi Monti Kopi eh it's a very unique uh, coffee uh, store kiosk and memang awesome man eh? and one of the best coffee in town yeah i tell you dia tak ada rasa artificial very dia yang memang brew uh, brew coffee yang memang sedap lah. so kalau siapa coffee lover tu Memang akan akan selalu melekat, lah. So, office saya di pusat nikah. So, kalau siapa datang, roji-roji lah saya. Eh? Okay, back to personality. Okay, so uh, Alfred Adler uh, dia mempelopori uh, uh, teori uh, psikologi individu, eh individual psychology. So kita dah learn about psychoanalytic, eh and then the new psychoanalytic, and now it's Uh, on individual psychology dan uh, nanti move kepada uh, teori Erikson yang uh, mengatakan menggunakan pendekatan sepanjang hayat, eh and then humanistic Abraham Maslow, and then uh, trade pendekatan trade, uh, ketel Josh Kelly, eh and uh, social learning theory by Bandura. Okay, so dalam uh, teori ini uh, psikologi individu uh, lebih menumpukan analisis psikologi manusia dari aspek secara keseluruhan eh as a whole dan um, psikologi uh, individu juga merangkumi kepercayaan bahawa seseorang individu itu adalah kreatif dan uh, bersifat bertanggungjawab eh bermakna hidup ini bermetamakan uh, sesuatu uh, motif sesuatu matlamat and then individu juga sering uh, berusaha bergerak ke arah suatu matlamat dalam lingkungan hidupnya alright so itulah yang dimaksudkan dengan pendekatan psikologi individu eh? it's it's individual kita eh so bila you baca ni you can relate actually bila kita uh, tahu pasal teori-teori ni, ada teori that we can, uh, uh, it is relatable dengan kita punya, uh, inilah uh, kehidupan kita. Okey sedikit uh, latar belakang uh, apa? Alfred Adler, beliau dilahirkan pada 7 Februari 1870 di Vienna, Austria dan beliau merupakan anak kedua daripada enam adik-beradik. Ramai eh enam adik-beradik dan uh, beliau menghidap penyakit rickets eh iaitu penyakit yang kekurangan uh, certain vitamins B, B vitamin D uh, dan dia memberi uh, kesan uh, fizikal kepada especially dia punya kaki dia lah alright, dan menyebabkan uh, beliau tidak dapat bermain dengan rakan-rakan dan Alfred Adler ni for all you know uh, beliau mengetengahkan eh uh, mengatakan Uh, setiap personaliti uh, manusia ni uh, Dia berkait rapat dengan kedudukan adik-beradik uh, tu kalau you buat bogus test kan Oh anak sulung dia really macam ni Kalau keluar di social media You baca-baca-baca oh betul lah ni anak no.2 uh, So beliau yang yang uh, start to uh, found this uh, approach eh? Dan uh, disebabkan oleh physical uh, impairment uh, Penyakit yang dialami oleh beliau Uh, beliau tidak dapat bermain dengan rakan-rakan dan bila tak dapat bermain dengan rakan-rakan uh, You boleh imajinlah lah uh, macam mana kehidupan sosialnya macam mana kehidupan waktu kanak-kanak eh kurang berkawan tidak yakin uh, mungkin sering diejek dan pada usia 3 tahun ah uh, uh, mengalami apa ni satu uh, event eh uh, traumatic event di mana beliau kematian adik lelaki beliau dan pada tahun Uh, pada usia lima tahun uh, Adler diserang uh, pneumonia. So bayangkan daripada sekecil-kecil uh, sejak dilahirkan itu datang uh, apa tu uh, konflik ataupun tragedi itu uh, datang bertimpa-timpa eh, uh, buat uh, Adler. So you nanti akan boleh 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 relate lah kenapa dia come out dengan teori ni eh. Dan uh, Adler dimanjakan oleh ibunya eh, disebabkan oleh penyakit yang dialami. Eh. So dia dapat kasih sayang ibunya dan pada usia dua tahun Adler mendapat seorang adik. So dalam usia dua tahun actually is a gap yang dekat lah eh. Dan hubungan antara Adler dan bapanya sangat rapat. So maknanya dia ni cukup kasih sayang lah pendek kata eh, berbanding dengan teoris yang lain kan. Ada yang baik macam Freud dia. Dia baik dengan uh, apa tu mak dia cinta dia sayang dia dia suka pada maknya dan ayahnya dia uh, uh, tidak suka kan tetapi uh, sama juga macam kal lah baik dengan ayah and, tapi mak dia watak yang garang watak yang uh, tegas eh dan but adler ini uh, kedua-dua uh, apa hubungannya dengan ibu bapanya uh, baik rapat eh so beliau menolak ucap freud tentang Oedipus kompleks okey okey <coughs> Beliau cemburu dengan abang sulungnya, di mana abang sulungnya seorang yang sehat dan aktif. Dan uh, abangnya boleh melakukan aktiviti fizikal dan bersukan. Uh, dia tidak dapat kan, dia limit dia punya, dia punya skills, dia punya mobil, uh, mobility dia limit. Limited sebab dia ada penyakit rickets tadi eh, penyakit rickets tadi, you google lah apa, apa, penyakit tu. And then uh, menyebabkan timbul rasa inferior. so, these are the Uh, keywords eh key points kepada uh, terhasilnya tercetusnya teori uh, Alfred Adler ni eh. So uh, lama kelamaan Adler mula mencari jalan bagaimana untuk mengatasi masalah beliau. Okay. Instead of dia meratapi kekurangan yang dia ada tapi dia find ways untuk bangkit untuk move on untuk achieve uh, matlamat hidupan dia eh apa yang dia nak eh. So kalau lama-lama dia berada dalam keadaan yang dia dimeratapi, dia memandang always kepada yang yang negatif, uh, dia tidak akan mungkin uh, menjadi apa yang dia dia ada. Dia uh, dia jadi selepas selepas dia bangkitlah. So beliau mula uh, mula melibatkan diri dalam aktiviti sukan dan menang few awards pingat dan akhirnya mencapai self esteem ya, yeah, penghargaan kendiri dan juga penerimaan sosial, social acceptance di mana kawan-kawan mula berkawan dengan dia sebab nampak kesungguhan dan nampak sebenarnya dia punya kekuatan dalam mengatasi uh, kekurangan fizikalnya. Okay? Right. Okay, so di dalam teori Adler ini, beliau menekankan kepentingan peer groups. Eh? Yeah? Peer groups dan childhood relationships with siblings. So dia berbeza dengan teori-teori sebelum ni kan. Ah uh, yang yang dream analysis, ada yang ada uh, unconscious mind is very like you your own kan, you are on your own. Okay, tapi uh, apa ni, uh, Adler dia uh, discover that sebenarnya kan to to achieve in life to be uh, to explore ataupun to expand dia punya um kebolehan bolihan apa your potentials dia percaya bahawa peranan peers ya peranan rakan sebaya dan peranan apa perhubungan dengan adik-beradik itu kan dan juga dengan kanak-kanak di luar persekitaran keluarga tu amat penting dalam pembentukan kepribadian atau personaliti individu itu right dan Adler memperoleh ijazah perubatan pada tahun 1895 dan beliau menerbitkan buku bertajuk The Neurotic Constitution Outline of a Comparative Individualistic Psychology and Psychotherapy. Okay. Okay, sini adalah perbandingan eh how does uh, Adler uh, how did uh, Adler disagree with Freud eh. So, biasalah uh, all these theories kan they would, would, would have like their their own um stand ataupun belief eh. So, kalau Freud Uh, mengatakan uh, tingkah laku ini adalah uh, dimotivasikan ataupun didorong oleh internal biological drive ya eh, iaitu the sex and aggression ya eh, the uh, thanatos kan alright and while Adler dia, dia berpendapat ya eh, dia merasakan behavior is motivated by social influence and striving for superiority superior eh? If you feel superior, eh, kalau kita rasa macam uh, kita rasa kita superior, ah, uh, so those are the uh, factor yang push us uh, forward, push us uh, uplift kita punya motivation towards doing something, eh, towards achieving something. And uh, Freud pula mengatakan people have not choice uh, in shaping their personality, eh, people do not have choice in shaping their personality. And people whereby Adler mengatakan, uh, people are responsible for who they are, right? And uh, Freud, in a sense yang uh, berpendapat, present behavior is caused by the past, right? And uh, Adler, they agree, present behavior is shaped by the future, the goal's orientation. And Freud emphasized on unconscious process lah. struktur personality eh, is the ego and superego, okay, conscious, unconscious, and subconscious, and Adler uh, believed that people are aware of what they are doing and why, okay, so Freud split the personality into components, ego, superego, and Adler thought the individual should be studied as a whole, holism, so holistic, okay, and then uh, Freud pula, uh, berpendapat uh, the relationship uh, the same-sex parent is of primary importance but Adler dia canggah, dia berpendapat uh, a wider okay uh, uh, more like a holistic family relationships including siblings of uh, is very important in the kemenjadian seseorang individu itu right Okay, so ini adalah konsep utama yang uh, diperkenalkan oleh uh, Adler, kalau kita sebutkan uh, dia ni inferior kan uh, ataupun deni um, kita nampak kenapa dia jadi uh, suppressed, kenapa dia jadi diam, kenapa dia tak yakin kan? Uh, sebab dia dah wujud eh individu tu uh, telah wujud suatu element of uh, inferiority complex. Uh, so asalnya benda itu adalah daripada teori Adler eh Adler So the source of human striving, eh, uh, according to Adler, mengatakan the inferiority feelings. Uh, kita inferiority feelings is a normal thing. Eh? Macam kalau when we talk about emotions, feeling sad, feeling uh, feeling sad is normal. Eh? Uh, bila sad tu, sometimes it boost up kita. Eh? Kita bangkitkan balik kita punya motivation dan semangat. Sama juga macam inferiority. Eh? inferiority feelings yeah perasaan uh, uh, rasa inferior is a normal condition of all people and in fact it is a motivating force in behavior sometimes we feel inferior kita rasa macam Eh uh, Macam kecil sangat ni kecil sangat some people they akan macam i tak confident uh, i i i need to to boost more of my self esteem self uh, apa self worth dan sebagainya. So they feel inferior. So actually inferior di situ uh, dia, dia adalah uh, suatu puasa yang memotivasikan uh, sesuatu, sesuatu tingkah laku yang yang dikehendaki Eh. And it is not a sign of weakness or abnormality. Eh. It's a normal condition. It's it's okay sometimes dalam kehidupan kita perlu juga rasa inferior sebab kalau perlu kalau all the time superior habis kita eh nanti dia, nanti dia melibatkan uh, any uh, the personality disorder tinggilah okey so a conversation di sini bermaksud a motivation to overcome inferior eh to strive for higher levels of development okey so kita compensate uh, dengan apa yang kita kurang tadi tu kan uh, dengan apa yang uh, dialami oleh uh, Adler iaitu penyakit Rickett tu tadi uh, so dia uh, try harder the aim higher and akhirnya dia dapat big rasa inferior so dia composite uh, rasa itu kepada uh, satu motivation untuk dia capai uh, matlamat uh, yang dikendaki Okay so kalau kita tengok di sini eh uh, this is uh, the time yang just, uh, few years uh, back waktu kita uh, champion with this paralympic uh, olympic games eh kita menang gold um a few other medals eh ha? so many people with physical disabilities and eh, they strive to compensate for their weakness okay they tahu physically they are not uh, if, kalau ikutkan macam tak mustahil untuk menang medal but dia punya uh, inferiority uh, feelings itu yang uh, menyebabkan uh, that create the motivating factor to for them to strive or to aim higher right so bermaksud itulah compensate macam mana kita nak compensate Uh, nak nak tukar ganti dengan apa yang kelemahan yang kita ada uh, sebab kalau kita tak overcome the weakness uh, then we will be suppressed we will be, we will be in a condition uh, selamanya eh alright so kadang kita tengok eh kalau uh, pengalaman saya kan saya pergi kepada uh, apa tu ironman kan ironman is a triathlete tri tri competition eh Dua tahun saya pergi 2018 dan 2019 and I jadi manager kepada my husband lah. He's a triathlete. So waktu itu uh, apa tu uh, saya terkejut sebab saya nampak um, seorang um, cyclist ni eh, famous. Saya lupa nama dia. Dia tidak ada uh, dia tidak ada tangan kudung asli kudung. Tapi macam mana dia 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 boleh ride uh and then uh, dia punya timing tu memang cantik uh, yang yang di depan depan lah and the swim eh kalau kalau ironman ni dia triklet dia akan swim open uh, open water eh laut tu 1.9 km lepas tu uh, basikal cycling uh, 90 km uh, kalau full 180 5 second and then uh, marathon uh, 21 km ataupun uh, uh, ni full marathon eh so bayangkan dia punya Uh, determination, eh, so this is the thing yang dia compensate dia punya uh, apa tu, weaknesses kepada something, uh, ni lah yang good for him, right? Sedangkan uh, some people yang normal pun nak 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 nak, uh, bosukan pun, nak ada that you know uh, tak ada that drive kan, eh? so itu yang kita katakan uh, especially these people lah, okay? Alright, um inferiority complex ah ha, tadi inferiority feelings eh it's okay sometimes kalau kita rasa inferior tak ada masalah sebab inferior tu yang akan uh, menentukan kejayaan kita kalau kita overcome eh and but inferiority complex ini apabila kita berada dalam condition yang ah uh, yang terlalu lama ah uh, uh, kita rasa inferior eh so it's a condition uh, that develops when a person is unable to compensate for normal inferiority feelings. Dia tak akan dia tak cari jalan keluar Ah dia tak cari jalan nak atasi, nak nak mengatasi kelemahan dia forever in that state, that condition. So ciri-ciri individu ini eh yang inferiority complex, ah dia always have a poor opinion of themselves, they feel helpless and they are unable to cope with the demands of life. Eh kalau mungkin dalam konsep Pukul 6 lebih dah zaman kan zaman. Uh, You akan oh? nampak uh, Okay kalau kita Bila kita Popo dah berkawan Dalam uh, satu uh, so Satu zaman. fasa zaman. Okay nanti kita pergi dekat uh, Hello Okay Ada okay. Aida mute dah Dalam fasa uh, Berkawan ya yeah? So bila dah Habis belajar Kan Mac macam you all Masuk universiti Mungkin ada kawan-kawan kat sekolah Kawan-kawan kat -kawan -kawan Matrix Mungkin tak Tak Uh, belum ada rezeki lagi masuk ke universiti kan eh. kalau you all mungkin ke masuk UKM uh, mungkin ada yang nak masuk UKM ada nak masuk IP IPTA ada nak masuk kita UKM research university eh. so uh, prestige uh, tapi dia orang tak dapat uh, and then uh, apa tu bila bekerja Berkejaya, berkeluarga so some of our friends uh, they feel inferior uh, lama, lama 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 kelamaan jika kalau dia the the person dia tak overcome tak or, tak have this uh, apa tak compensate dia punya inferiority feelings uh, they might having uh, inferiority complex tu bila tak jumpa tak nak kan uh, bila bila contact uh, tak apa uh, tak dapat macam dia akan uh, menjauhkan diri daripada uh, kita okey And then inferiority complex ni bermula melalui tiga cara iaitu yang pertama inferiority organik, yang kedua kemanjaan ataupun tabiat buruk dan yang ketiga adalah kanak-kanak yang tidak diterima eh. Okay, so kalau tengok yang the first one inferiority organik adalah sebabkan oleh kekurangan dalam bentuk fizikal iaitu uh, mengalami Uh, penyakit uh, seperti apa tu tadi uh, adler eh, yang mengalami penyakit rickets dan uh, juga there's uh, physical uh, facial apa tu uh, atypical eh, the disproportional facial features lah uh, weight problems speech defects and defect defective vision yang kita nampak secara mata secara luarannya nampak the defect of the physical so that could be uh, apa the uh, The root for uh, inferiority Complex okay? Yang kedua adalah uh, Manja, eh? kemanjaan individu itu Ataupun sikap, uh, sifat buruk eh? Sikap buruk, tabiat buruk Di mana kanak-kanak yang terlalu dimanjakan Uh, yang uh, di rumahnya dia sentiasa mendapat perhatian, uh, kehendak mereka dilayan, uh, merasakan diri penting dalam setiap, setiap situasi. But apabila uh, individu itu memasuki alam persekolahan, uh, definitely persekitarannya dah bertambah suatu persekitaran yang baru. kan? Uh, dah berubah lifestyle. Eh? Um, uh, dari segi perhatian pun dah terpaksa dibahagi dengan kawan-kawan yang lain eh? dan bukan lagi menjadi tumpuan menyebabkan individu itu akan mengalami kejutan kepada diri sendiri akibat daripada perubahan persekitaran itu dan menyebabkan mereka tidak bersedia menerima keadaan itu dan mempunyai peranan sosial yang minimum dan tidak sabar apabila menghadapi masalah okay? dan yang ketiga adalah kanak-kanak yang tidak diterima iaitu the neglected child okey uh, kurang kasih sayang dan keselamatan daripada ibu bapa merasakan diri tidak disayangi tidak berguna uh, pemarah dan tidak mempercayai orang lain so these are the typical uh, apa tu uh, uh, factors that uh, lead to inferiority kompleks lah, yang kurang kasih sayang yang sentiasa di didera, abuse, neglect eh, dan uh, tidak mempercayai orang lain dan individu inferiority complex ini mudah terbentuk kepada kanak-kanak yang diabaikan. Okay. Alright. So that is about inferiority, inferiority complex. So now it's on a superiority complex. Eh. Yeah? So satu keadaan yang wujud apabila kitab ni. Okay. Satu keadaan yang wujud apabila seseorang individu dia overcompensate. ni over pula perasaan inferior yang normal. Okay. Alright. So ciri-ciri individu yang ditunjukkan ni adalah dia tu, tu kata bahaya juga kalau kalau rasa superior all the time eh. Dia kadang sebelaka, uh, angkuh, sombong, uh, self-centeredness, eh? Merendah-rendahkan um, orang lain. Uh, so bila kita uh, kaitkan dengan uh, personality uh, apa tu? Uh, types of personality ada ciri-ciri of narcissistic, yeah. So they overcompensate uh, perasaan inferior and normal. So it's it's about uh, you exaggerate uh, opinion of one's abilities and accomplishment. Okay. Ini pun bahaya juga, eh. Ah, uh, okay to feel superior at some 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 point in your life, but jangan uh, overcompensate. Yeah, tu sangat bahaya, kan? Dia akan memberi kesan yang tidak baiklah kepada kita dan juga memberi uh, kesan dari segi perhubungan sosial dengan orang sekeliling kita. Okay. Okay, uh, next konsep yang di uh, di uh, oleh Adler adalah gaya hidup ataupun the style of life. Yeah? Styles of uh, life, um, bukan lifestyle, yeah? gaya hidup. Iaitu uh, adalah matlamat utama kehidupan adalah untuk mencapai kesempurnaan. Yeah? So, setiap individu mempunyai perwatakan yang berbeza uh, perangai yang berbeza dan tabiat spesifik yang berbeza dengan orang lain dan ini dia gaya hidup. Okay. So, kalau tengok dekat sini ada beberapa jenis okay. gaya hidup lah. Okay. Iaitu the dominant type, kan? the getting type, uh, the avoiding type and the socially useful type. Okay. Okey, gaya hidup eh dipelajari daripada interaksi sosial yang berlaku pada masa kanak-kanak. Ini -kanak. uh, yeah. Sebab tu je tengok uh, sebab uh, kenapa uh, Adler ni menekankan uh, kepentingan uh, individu itu, okay, di dalam keluarga, di dalam adik-beradik dan juga bersama dengan kanak-kanak di luar uh, lingkungan keluarganya. Kan? Dan juga the peer, uh, the peer group eh uh, Pentingnya adalah kerana uh, uh, untuk nak mencapai uh, matlamat kehidupan lah to achieve that uh, gaya hidup eh. Okay so ia terbentuk dengan nyata dan kekal semasa kanak-kanak berumur empat atau lima tahun eh. So kalau gaya hidup kanak-kanak itu mungkin jenis yang dia getting type daripada kecil eh. Apa dia nak dia dapat, apa dia nak dapat ni eh. So aa uh, dikatakan apabila dia melepasi umur lima tahun masuk enam tahun tu dia dah build that personality yang mana sukar di ubah okay? okey interaksi perhubungan kanak-kanak ibu bapa dan urutan kelahiran merupakan interaksi yang penting bagi seseorang individu ataupun kanak-kanak tu eh they always menekankan secara holistik eh perhubungan individu itu seorang kanak-kanak itu dengan ibu bapa dia dengan adik-beradiknya dan juga dengan kawan-kawan uh, di persekitarannya di sekelilingnya eh dan gaya hidup kanak-kanak yang neglect tadi yang diabaikan tadi eh uh, yang yang cenderung untuk uh, membentuk inferiority complex itu dikatakan uh, uh, dia mempunyai sifat untuk mencari dan membalas dendam uh, pemarah dan uh, bermusuh eh kerana mungkin uh, pada awal kehidupannya uh, dia telah membentuk gaya hidup yang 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 sedemikianlah yang uh, selari dengan persekitarannya lah okay? okay, kalau tengok gambar pun dekat situ kan uh, macam mana uh, apa ni uh, di illustrate lah kehidupan kita so mungkin you can Look back balik waktu kecil-kecil kan. Gaya hidup yang macam mana. Yang telah you uh, adaptasi. Okay. Alright. So uh, samping itu. Uh, Adler eh, dia menekankan the power of uh, self. Iaitu the ability to create an appropriate style of life. Yang tadi yang four types of uh, styles. Style of life. eh Iaitu we create ourselves. Our personality and also our character eh kita yang kita yang ah uh, yang yang create a uh, mengikut matlamat kehidupan apa yang kita nak so ah uh, hmm. apa tu and we are not passively shaped by childhood experiences Saya lebih menekankan kepada the current situation Okay <coughs> hmm -mm. hmm Ya, ¿eh? Chaga que <laughs> Sorry, iklan, iklan, sejak. My husband dia bawa balik kerja. Dia ajak saya makan. Dia ajak macam, eh? Ya, Alright. You all okay ke? Saya takut je you all dengar bedtime story ke apa kan? Ke you all tengah dinner sambil buka <laughs> Kuliah kan <laughs> Okay So categories of Universal problems the Problems involving our behaviour Towards others Problems of occupation And problems of love Ini the usual The common Conflict Ataupun issues Yang, yang dihadapi oleh Kita semua Okay So uh, Four basic styles of life Yang di uh, Proposed oleh Alfred uh, Adler Adalah the dominant Type uh the getting type eh getting type uh dia asyik nak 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 dapat je eh terima saja avoiding type yang asyik mengelak and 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 uh, i hope that we are uh, we are all eh all of us it falls under the fourth apa uh, uh, ni style of life lah iaitu the socially uh, useful type okay so kalau kita tengok setiap uh, gaya kehidupan gaya hidup ini ya, eh, uh, dia mempunyai ciri-ciri, karakteristik yang ter, uh, tersendiri eh itu kalau dominant type dia dominant, eh dengan nama dominant pun kita dah tahu dah, kan? Everything dia nak, everything dia nak dominates, eh uh, dia nak uh, kalau kata uh, discussion tu uh, dia akan uh, dia akan uh, power the direction, uh, steal semua dia lah, right? So ruling attitude with little social awareness. Okay. Mungkin little empathy kepada ahli-ahli kumpulan yang lain. So di uh, Adler uh, uh, berpendapat eh, uh, individu yang yang adapt gaya uh, jenis dominant ini they uh, attack others, uh, become sadists and delinquents. Okay. Kalau getting type pula adalah they expect to uh, receive satisfaction from other people and they become dependent on them. Macam manja kan? Alright? And the manja harapkan dipuji, harapkan recognition. kan? And then avoiding type adalah they make no attempt to face life problems eh? and socially useful type cooperates with others and able to cope with problems. Okay. So ni you boleh you boleh interpret sendiri lah. Uh, ruling type. Alright. Uh, ruling type. Getting type. Eh? And then uh, yang tengok gaya macam tu. And the socially useful type. Okay. Next is minat social. Okay. Uh, turut di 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 uh, explore oleh Adler iaitu potensi dalaman individu untuk bekerjasama dengan orang lain bagi mencapai matlamat peribadi dan dan masyarakat. So tahap penyesuaian sosial adalah sebahagian daripada gaya hidup yang mempengaruhi cara menyelesaikan masalah dan pengalaman sosial semasa kanak-kanak eh adalah penentu potensi minat sosial kan? pengalaman sosial kita kan contoh macam oh kita banyak terdedah dengan uh, dengan mungkin kalau mana yang yang rumahnya berdekatan dengan uh, airport contoh kan hari-hari nampak take off nampak kapal terbang mendarat so it builds that uh, social apa tu pengalaman uh, permainan yang yang revolve sekitar tu so so tidak mustahil kalau uh, individu tu uh, membentuk keinginan eh untuk menjadi uh, apa tu menjadi seorang pilot ataupun juruterbang uh, sebabnya kes, uh, dia boleh uh, influence the potensi minat sosial. Ya, tak ada. Ah, tak jadi. Jadi, saya, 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 Okay, sorry. Anak datang. Okay. So, peranan seorang ibu dalam memupuk minat sosial pada anaknya. Eh? Ya, ibu adalah insan pertama yang berhubung dengan bayi dan melalui tingkah lakunya sama ada positif atau negatif terhadap bayi, dia akan mempengaruhi minat sosial anak iaitu meningkatkan atau merencatkan minat sosial. So, actually, uh, kata macam you all lah, dah sampai ke Hari ini eh, dah apa yang you all dah capai, kejayaan, uh, achievement, uh, apa tu matlamat kehidupan selama selama dah berada uh, di fasa ini, uh, cuba ingat balik peranan uh, ibu, peranan ahli keluarga dalam membentuk uh, minat dan social uh, anda eh. Right? Okey. Uh, next one yang agak yang prominent juga adalah kedudukan kelahiran yang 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 uh, Freud, eh sorry adler katakan uh, dan uh, birth order ini adalah sumbangan utama adler eh dan adler ni menganggap uh, kelahiran uh, memberi res memberi kesan sosial kepada kanak-kanak iaitu memberi kesan kepada gaya hidup yang bagaimana yang diadaptasi dalam kehidupan individu itu dan Kedudukan kelahiran boleh dikatakan asas kepada tingkah laku kanak-kanak. Eh, kalau ikut pemerhatian kan, tanyalah mana -mana uh, tanyalah mana-mana anak ataupun bila bila borak-borak kosong dengan kawan-kawan kan, kalau anak dia bercerita, anak ni macam mana, ni macam mana dan mungkin individu yang mendengar tu, kawan kita mendengar tu mesti kata, oh, ni mesti anak nombor dua eh. Dia anak nombor dua eh. So, tipikal anak lah nombor dua. Contoh kan, oh ni anak sulung, ni anak ketiga, ni anak bongsu kan so inilah yang yang uh, di highlight kan cumbangan uh, utama adler dalam uh, teori side personality eh itu kedudukan kelahiran yang diutarakan oleh adler adalah anak pertama anak kedua anak bongsu dan anak tunggal so yang lain-lain tu uh, adalah uh, agaknya uh, observational study study dan by uh, the public lah okay. Okay, so according to uh, adler Okay. According to Adler, eh, seseorang uh, apa tu, uh, birth order, eh, once order of birth within the family, eh, sama ada being the older, the eldest or younger, ataupun paling bongsu, then one sibling, it creates different conditions eh, of childhood that can affect a uh, personality. Okay, right? So, dia memberi uh, kesan lah Uh, apa tu sebab and then dibergantung juga kepada uh, kedudukan kelahiran uh, jarak uh, usia antara uh, setiap adik beradik itu pun uh, ada juga kesannya eh? right okay kita pergi kepada uh, anak pertama eh, iaitu biasalah anak pertama uh, kalau tengok ni anak yang dinanti-nantikan uh, especially kalau yang memang yang baru kahwin even yang yang uh, dah lama berkahwin tapi belum direzekikan anak pun uh, of course dia akan menanti-nantikan uh, kehadiran anak pertama ya so perhatian istimewa yang yang diterima oleh anak itu kan uh, rasa gembira yang ditunjukkan oleh ibu bapa kan rasa uh, di uh, uh, I mean like you welcome the baby in in such a beautiful way uh, ada ada you, throw, you know banyaklah apa uh, tu all this uh, majlis party yang yeah, you nak you nak bersama dengan yang lain kan dan eh rasa selamat siapa bila mendapat seorang dan dia dapat adik Yeah, kalau kata anak sulung itu uh, mendapat uh, seorang lagi adik itu anak kedua perhatian uh, akan beralih okay? dan uh, mereka merazakan uh, apa dijatuhkan takhta dan perlu berkongsi kasih sayang okey so keperluan dipenuhi hanya selepas keperluan adik dipenuhi okey menyebabkan mereka bentuk membentuk uh, rasa degil uh, bersifat pemusnah dan pemarah tapi ini saya lihat kepada uh, hubungan adik beradik yang mungkin uh, uh, nampak apa tu uh, there families yang Uh, bila dah dapat the second child itu, uh, anak yang sulung itu uh, sering dipersalahkan, sering diberi tanggungjawab untuk menjaga adik dia dan apabila tidak dapat carry dengan baik, uh, anak sulung itu yang akan menjadi mangsa. So these are the things yang menyebabkan rasa konflik, eh? rasa tidak puas hati kepada anak sulung. Eh? Some some cases lah, some families Eh. So, menyebabkan dia benci pada adik sebab tidak dapat perhatian lagi. so ini adalah eksperimen uh, uh, observational tadi yang telah dilakukan oleh Adler tetapi ia tidaklah uh, tidaklah kata 100% uh, semua anak-anak sulung ni anak-anak pertama ni punya sifat-sifat macam ini eh, bergantung kepada uh, layanan uh, yang diberikan cara didikan yang diberikan oleh kedua-dua ibu bapa dan keseimbangan dari segi Emosi ya dari segi uh, perbincangan komunikasi itu sangat penting. Okay? Alright, so kejutan kepada jatuhnya tahta bergantung kepada umur semasa dapat adik, Eh. Kalau jarak jauh, mungkin anak sulung itu rasa kurang uh, kurang rasa tidak diberi perhatian. Tetapi kalau jaraknya dekat maknanya mungkin anak itu baru setahun mak dia dah dah deliver yang nombor dua kan. Uh, so hmm. itu mungkin akan lebih uh, lebih feel uh, dia punya rasa uh, jatuhnya tahta itu kan eh? sebab masing-masing kecil lagi kan uh, dan mungkin ibu bapa beranggapan dah nak sulung anak dah besar uh, so sebenarnya cara itu salah eh? lalu suka saya kongsilah dengan dengan mana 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 kawan-kawan uh, ke even my students kan uh, tanya macam mana tips kan sebab bila dapat anak kedua eh sebab macam anak, anak saya pun rapat bila dapat anak kedua itu uh, yang selalu a uh, salah caranya eh, ataupun tidak tidak tepatlah caranya apabila kita uh, terus neglect anak yang pertama itu uh, kita tak main dengan dia kan eh, kita fokus banyak kepada baby yang baru lahir sedangkan baby ini apabila kita tahu secara fiziologinya, uh, secara dia punya biological needs dia eh, iaitu dia perlukan minum bila dia lapar dia perlu minum And then lepas minum, lepas uh, menyusu, uh, dia immediately eh, dia akan membuang. Uh, akan membuang and then waktu tu kita perlu tukar pampers. So bila tukar pampers, uh, bila dia buang dia akan lapar balik. So bila lapar, dia minum and then kita terus uh, cover dia bedung and then dia akan sleep for one, two hours. So waktu tu yang kita uh, pay attention eh, dekat, dekat uh, anak sulung. So, but, but apa yang terjadi uh, pada Kebanyakan society is bila adik itu menangis kan, uh, adik itu uh, the, the second child itu um, uh, nakkan perhatian menangis Dan datanglah anak sulung ini dengan macam-macam ragam, uh, so yang kena marahnya adalah anak sulung uh, So itu yang wujud rasa tidak puas hatilah anak-anak pertama ini ya. So ciri-ciri uh, personality yang ditunjukkan oleh anak pertama ini adalah sering melihat ke belakang pesimis tentang masa depan, kemas, sukakan kuasa, perancang yang teliti dan mementingkan kesempurnaan. Ini adalah sebab peranan dia sebagai anak sulung dan dia merasai uh, apa uh, tanggungjawab yang lebih uh, di dipikul oleh mereka ni. Okay, so inilah beliau baca eh. It's, it's the same uh, as the uh, few slides before. Okay, alright. So bagi anak kedua hidup di bawah bayangan anak sulung. Yeah. Kalau dapat anak sulung yang highly achieve uh, academic, academically memang uh, dia Semualah A, eh, uh, semua power kan? Uh, so ini adalah yang dirasai oleh uh, anak kedua dan mungkin sesetengah keluarga wujudnya persaingan, wujudnya perbandingan yang uh, hmm. yang tidak disukai oleh individu yang sering dibandingkan itu eh uh, kalau uh, apa tu uh, abangnya menunjukkan kakaknya menunjukkan model yang bagus uh, so uh, baguslah untuk adik-adiknya alright tetapi dalam konteks uh, keluarga ataupun especially ibu bapa yang suka buat perbandingan so dia menjadikan uh, persaingan sesama adik-beradik itu eh bukan persaingan role model itu satu yang tidak sihat dan tidak disukai oleh adik-beradik yang lain okay? so uh, akibat daripada rasa uh, hidup di bawah bayangan anak sulung menyebabkan mereka ni rasa rendah diri uh, bermotivasi untuk lebih berjaya uh, uh, dan bersaing It depends on the individu kan dan ada model dari kakak atau abang dan ibu bapa kurang bimbang dan lebih relax kerana ada pengalaman ya okay? unlike anak sulung anak pertama tu kan eh? sebab semuanya first experience yeah? dan persaingan dengan abang dia akan merangsang perkembangan Okay, so contohnya bahasa dan pergerakan motor lebih cepat. So kalau ni anak anak sulung kadang being a parents ni uh, every milestone you record, you jot down, you tertunggu tunggu. Tapi bila dah ada anak kedua, ketiga dan sebagainya, uh, benda tu kadang-kadang kita tak sedar uh, anak tu dah uh, apa tu dah dah develop sendiri. Oh dah tiba-tiba dah boleh berjalan tapi kita sedar tanpa kita tunggu. Because uh, kita akan uh, apa uh, dia nampaklah apa yang telah ditunjukkan oleh uh, yang atas-atas eh -atas, right? dan uh, anak-anak nombor dua ni uh, dia seorang yang optimistik uh, dia seorang yang lebih berdikari um, bercita-cita tinggi dan uh, berdaya saing yang tinggi uh, and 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 from from my observation eh, saya perhatikan anak-anak nombor dua ni dia punya competition uh, apa tu uh, uh, rasa incompete itu tinggi eh rasa ingin berlumba itu tinggi dan dia orang ni kreatif kan eh? walaupun ada uh, uh, special ataupun unique trait pada mereka eh uh, kalau lazimnya orang kata kalau dia nak dia akan nak juga eh walaupun macam mana cara tetapi uh, dia mempunyai rasa uh, untuk to always um, do things uniquely and and to achieve uh, apa tu to strive higher lah. So jika rasa tidak dapat tandingi abang dia akan rasa putus asa. Okey bergantung kepada family kalau family tu create suatu perhubungan yang sihat ya yeah, yang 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 uh, stable maknanya emotional tu adalah menjadi satu keutamaan insyaallah. Uh, all this uh, pertandingan all this budaya semua adalah suatu budaya yang yang sihat dan stable eh. Okey, Ah, uh, to so second, uh, characteristic of a second child, they're more competitive and wants to overtake older child. But somehow they respect anak sulung itu, eh, abang atau kakak dia. Eh? So they may become a uh, uh, rebel or to try uh, to outdo everyone and competition can deteriorate into rivalry. Kalau tak dicegah, kalau tak di, uh, di diambil endah oleh ibu bapa uh, it can leads to a siblings uh, rivalry eh bahaya okay alright so in terms of family ni lah he has a pacemaker and there is always someone ahead okay ni apa anak bongsu okay so kalau jadi anak bongsu ni tiada kejutan diturunkan tahta eh kerana mereka ni sering dimanjakan dan ramai orang ambil berat eh So berlaku perkembangan cepat untuk tandingi orang lain berjaya dalam apa cua yang dilakukan dan jika terlalu dimanjakan mereka tidak boleh diharapkan nak terlalu bergantung dan at the end of the day dia menghadapi uh, adjustment ataupun uh, apa tu difficulties uh, dalam menyesuaikan diri dalam mana-mana setting dalam mana-mana persekitaran -mana apabila mereka dewasa. Okay. Alright so can stay the baby forever eh? and frequently spoil tapi anak-anak bungsu sekarang mungkin dah more independent kadang, kadang kita tengok orang tu pun kita nampak dia matang uh, dia uh, mempunyai you know uh, the way they carry themselves tu macam tak menggambarkan oh dia ni anak sulung rupanya kan tapi manja tu uh, still still ada lah Okay alright So kalau anak tunggal dia tak pernah uh, rasa hilang kuasa dan perhatian, uh, banyak menghabiskan masa dengan uh, orang dewasa, cepat matang dan tunjukkan tingkah laku dan sikap dewasa eh. Dia semua punya kebolehan intellect yang tinggi dan kecak akademik. So ni kalau anak tunggal Uh, masalah bila berada di luar rumah itu seperti di sekolah tidak dapat perhatian, tidak belajar berfungsi atau bersaing dan jika kebolehan tidak diberi perhatian dan pengiktirafan akan wujud kekecewaan pada diri individu tersebut. Okey. Okey, kembar pula. Okey, batch ni ada yang kembar tak? Kita ada kembar psikologi ke tak? Tak ada eh? Okay, ada batch beberapa tahun sebelum ni kita ada eh kembar di di program psikologi Yeah, so kembar uh, twins eh one is usually stronger or more active so parents may see one as the older and they can have some uh, can have identity problem so stronger may uh, stronger one may become the leader eh so mesti ada that dominant eh and meanwhile adopted child parents may be so thankful to have a child that they spoil him and they may try to compensate for the loss of his biological parents. So, ada anak angkat yang terlalu dimanjakan, eh, which is not good actually. And uh, children, uh, the child may become very spoiled and demanding eventually. He may resent or idolize the biological parents. Okay, so all in all, uh, Adler dia mengatakan kedudukan kelainan seorang individu plus dengan interaksi sosial semasa kanak-kanak uh, itu, -kanak eh, the current uh, social interaction eh, waktu anak along the way dia membesar tuan uh, akan determine akan menentukan gaya hidup yang bagaimanakah yang di uh, di uh, di, uh, di uh, dijalani oleh kanak-kanak uh, tersebut. Okay? So this is the summarization uh, of uh, theory Adler di mana Adler menekankan kepentingan awal eh uh, the social interaction with family members peers and adults in helping to determine the role of inferiority and superiority in life okay a uh, a holistic approach It's a very called, uh, melibatkan uh, pelbagai pihak and and he believed that uh, birth order had a significant and predictable impact on child's personality and their feeling of inferiority and all human behavior is a goal orientated eh? kita hidup bermatlamatkan sesuatu eh motivasi and motivated by striving for superiority so individuals differ in their goals and how they try to achieve them okay uh, a natural and healthy reaction to inferiority is compensation eh compensation is to overcome the inferiority feelings eh and uh, inferiority complex. So, efforts to overcome real or image inferiority by developing one's own ability. So, if a person is unable to compensate for normal feelings of inferiority, they develop an inferiority complex. And the overarching uh, goal of Alderian psychotherapy is to help the patient overcome feelings of inferiority. Ini bermaksud kalau terapis yang menggunakan approach uh, Adler, Adlerian ini, so they would have to they would want they would highlight on the feelings of inferiority pada klien-klien mereka. Okay. Alright. So terima kasih. Sekian saja untuk uh, Alfred Adler. Okay. Dan uh, saya um, nak di kesempatan malam ni juga just nak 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 buat some housekeeping. Untuk kuis, uh, saya nak minta you all vote. Adakah you all prefer uh, weekdays ataupun saya buka satu hari? Usually kuis waktu COVID ni saya akan kita akan buka satu hari dan pelajar akan menjawab dalam masa yang diberikan lah melalui uh, di UKM folio. Okay, so saya nak tanya, adakah I boleh saya uh, you all okay for me to do next Thursday? ataupun on a on a weekend but it's next week it's not this week. Okay next you all vote. <laughs> <Okay>. Thursday okay. <laughs> huh? Thursday. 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 Okay kalau okay. so yes, weekend kan weekend kita nak kacau lah. Uh, okay. We can, weekend tak boleh. <laughs> okay right. Okey. Ya yeah, <laughs> tadi Lydia Thursday during class ke tak? ah uh, akan buka 24 hours so you all jawablah bila-bila tapi within uh, within the the, the the kita akan buka link tu so once you jawab tu uh, kalau saya bagi 40 minit uh, you jawablah 40 minit oh okay okay. okay. Eh, yeah. you all dapat quiz kan sebelum ni dah yeah. ada uh, sama je kan konsepnya kan haa haa tak lah. Okay, ah uh, quiz will be objective jangan risau Okay, so akan cover daripada apa yang kita dah belajar sampai ke hari inilah. lah. eh. okay. And then uh, um, untuk kuliah uh, uh, untuk teori average from uh, usually average from saya takkan deliver lecture, saya akan bagi bahan bacaan untuk you all uh, baca. Okay. Ah uh, and then I have one more. Uh, uh, okay, sekejap eh. Go. Uh. Okay. I and I then mind. I akan uh, I need one more extra time Untuk I deliver Eric Erickson Or maybe next week I can combine Eric Erickson and also Abraham Maslow But dua-dua tu teori berat tu Tengoklah kalau dia kita ada masa lebih Kalau tak dia I would have uh, To find extra time lah Tapi maybe tak takpelah next week I try to combine Eric Erickson and Abraham Maslow Okay So next week juga quiz You all, okay. Doktor, uh, okay, tolong share dengan orang lain. Uh. Okay, thank you very much. So kalau tak ada apa-apa, uh, I will um, send you the notes untuk malam ini. Saya akan hantar dulu di Telegram. Doktor, ada? Yeah. Miss yeah. uh, yes. May I know for the quiz, we will cover for? Uh, Abraham Masroh in. No no no, for no quiz is right. only for uh, apa tu uh, from the introduction ya eh? uh, yang kita belajar kuliah satu sampai uh, okay. kuliah lima. Oh uh, okay okay. Eh, sampai tonight. Uh, uh, doctor, how many questions we are will be doing? Ah uh, itu nanti I I nanti I bagi tahu. <laughs> <laughs> okay okay. Yeah? Thank you. Very Thank you Usually okay. tak banyak pun.

Ya go. turun KLCC kat